jukut cerah lagi di luar sana uh, mungkin ada yang dalam perancangan untuk shopping menyoping boleh silakan ya di titik-titik uh, hari hujung minggu ini okey seterusnya kita nak bawakan kepada anda kita tukar mood sikit kepada yang lebih serius ya kerana kita akan membawakan satu topik uh, pada saya berat juga tapi ia amat penting untuk kita perhalusi untuk kita dapatkan sedikit pencerahan iaitu berkenaan dengan hululu ataupun pelampau dalam amalan agama di mana saudara ya um, gelaran pelampau ini uh, ...berdikatakan ia bukan lagi eksklusif untuk kumpulan yang mentakrif Islam dalam konteks tak sempit. Sebaliknya um, terminologi ini turut merujuk kepada mereka ataupun kumpulan yang memperjuangkan eh, mentaliti liberal yang mahu untuk um, meruntuhkan binting agama. Jadi ini satu uh, keadaan atau senario yang begitu serius yang perlu kita uh, tangani sebenarnya agar ia tidak terus menjadi barah dalam masyarakat kita hari ini. Jadi untuk kita mendapatkan sedikit penjelasan dan juga pencerahannya kita bawakan uh, Tuan Haji Baru Abu Bakar iaitu perunding psikologi um, counselling community bersama kita. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam Assalamualaikum, Assalamualaikum. Terima kasih bersantai-santai tetap juga ya hari ini tampil untuk kita berikan sedikit ilmu kepada uh, para penonton kita. Insya-Allah terima, ya. terima kasih ya. banyak kepada RTM kerana sudi jemput saya pada. Oh ya, sihat ya bulan puasa ni terus semangat. Aa, Alhamdulillah Benda -benda. kita, kita makan, makan buah banyak pun sakit juga. Ah, <laughs> adalah sedikit effect infection yeah. uh, atau okay. ya, maklumlah kita lasak ni kan. Ha. Ya, cuaca tak juga, tak tak juga tak menentu Aa, sekarang uh, ni uh, kan. Oh, umur, umur mm. pun dah tak muda lagi. Ah, tak apa, cuma muda yang penting tu Haji. Okey Tu Haji. Um bercakap tentang isu uh, dalam amalan agama ini. Saya kira ia bukan saja tetap termaktub kepada agama Islam saja. Saya rasa setiap agama juga ada golongan-golongan sebegini sebenarnya. Jadi di awal-awal ini ya, Tuan Haji bagaimana kita nak dapatkan sedikit uh, pengamatan Tuan Haji sendiri melihat senario bagi golongan pelampau ini sendiri. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada Puan Zarah dan RTM kerana sudi memanggil saya untuk berkongsi dalam tajuk ini. Uh, sebelum pada itu, izinkan saya sedikit kalau boleh saya sebut. Saya analisa ini dari segi psikologi. -hmm. Uh -huh. ya, psikologi itu maksudnya kajian yang saintifik. Yeah. Ya, di mana sains tingkah laku manusia. Kalau dalam bahasa Arab sebut ilmu nafs. Uh -huh. ya, ataupun orang -orang, kalau sebut psiko, psyche daripada psyche lagos. Ya, maknanya jiwa, ilmu jiwa. -hmm. Uh -huh. uh, ilmu, uh, ialah ilmu orang kata hari ini, ilmu ilmu kejiwaan, uh -huh. ya, uh, ilmu nafs. Ha, jadi uh, dalam uh, dia bila sebut ni saya tidak sebut pada teori-teori umum tapi hmm. berdasarkan kajian-kajian ya okay. research research yang thesis dan uh, kajian ni pula dia buat oleh universal hmm. ah ha, bukan sekadar orang Islam tidak semua universal dunia psikologi menerima penemuan-penemuan itu dia bertemu sama berulang-ulang hmm. ya jadi sebab tu kita highlightkan malah Kebanyakan itu adalah selari dengan apa yang ada dalam kepercayaan kita agama Islam kita sendiri. Ya. Um, okey dalam konteks ini bila sebut wulu dan pelampau ni maknanya sesuatu yang berlebihan ya, ya yang tidak seimbang. Lawan wulu ialah uh, uh, ialah wasatiyah. wasatiyah. Seimbang. Seimbang. sebab tu uh -huh. kita hari ini uh, highlightkan ialah dalam uh, dalam pengurusan negara dalam uh -huh. kehidupan hari kita uh, ni, kita kita atau memberi berkotaan kepada kehidupan yang seimbang, seimbang. ya wasatiyah ya sebaik-baik perkara adalah yang sederhana uh -huh. tu lawan kepada wulu ataupun lawan kepada a uh, yang dikatakan tadi uh, pelampau uh -huh. ya ada juga dia panggil sebagai ekstrem ada untas. Okay. Ya untas. Tapi ada perbezaan pada mana, -mana. tapi pada umumnya hampir sama. Hampir sama. Sama. Mm -hmm. Okey. Apabila disebut ni bukan bermakna orang Islam saja yang ni tidak sebenarnya universal. Okay. Ha universal. Dia boleh berlaku kepada orang Islam, mm -hmm. boleh berlaku kepada orang Kristian, boleh berlaku kepada orang Yahudi, mm -hmm. boleh berlaku kepada orang orang Budis, boleh berlaku kepada orang Hindu, boleh mm -hmm. berlaku kepada orang uh, Singh. Mm -hmm. Dia boleh berlaku kepada semua. Yeah. Ha jadi satu yang universal. Jadi kalau sebut ni jangan kita fikir orang Islam saja. Ya. Sebab itulah berlaku misalnya this christians di New Zealand. Ya, ha, bagaimana Christ. orang Kristian mm. berlaku juga orang oh, Yahudi hari ini dia menganggap agama dia paling agung dia boleh bunuh, boleh bunuh siapa saja. Ya. Ha, jadi ada juga berlaku kepada orang Islam ISIS. Ya dia Daesh. Daesh ha, ya. Dia, mm. dia, dia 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 sama Islam pun kalau dia ternampak berbeza dengan aliran dia pemikiran dia mm. dia anggap semua kafir belaka. Mm. Ha jadi dia anggap harus bunuh boleh boleh apa buat yeah. apa saja. Mm -hmm. Ha, jadi hina semua. Ha, mm -hmm. jadi artinya Buddhis pun berlaku juga. Ya? Ha, yeah. jadi dia pun boleh berlaku. Orang Hindu pun berlaku. Ha, semua agama berlaku. Mm -hmm. Ha, jadi kita itulah yang kita kena jelas dulu. Ya, okey itu saja itu Mm -hmm. Itu secara kita lihat secara aspek psikologinya memang uh, kita dapat tengok tak ciri-ciri mereka yang yang apa ni uh, terjun rumus ataupun digelar sebagai pelampau ni hulu ini. Kita dapat jelas tak Lazim, segi, Ya, hmm. lazimnya orang pelampau ni dia dia terlalu ethnocentric. Ethnocentric. Ha, dia memikir diri dia sendiri lebih mm. utama ataupun perspektif penangan dia lebih utama daripada Bangsa orang. Bangsa dia lain yang ni. terbaik. dia hmm. yang terbaik, dia lah yang apa yang dia fikir, apa yang dia tafsir itu betul lah tu, total. Hmm. Total. Yeah. totok <laughs> ya. A, jadi yang orang lain ni oh semua uh, tidak perlu dipertimbangkan, hmm. diketepikan, dipandang remeh. Yeah. Ya. A, jadi itu ciri dia. Kemudian dia juga dia lazimnya dia ada sokongan kelompok. Hmm. Dan dia taksub pada kelompok dia. Okay. A, dan kelompok pula menyokong dia dan dia perlukan kelompok kelompok perlukan dia hmm. sebab dia perlukan sokongan sokongan psikologi okay. ya ha tu kemudian orang ni juga lazimnya mereka tu ada rendah diri rasa tak selamat okay. rasa terancam hmm. ya jadi kerana rasa terancam hmm. maka dia Ha, dirinya terancam ke atau pada persepsinya agama dia terancam atau kaum dia terancam hmm. dia boleh bertindak ekstrim hmm. ha, jadi sebab itu kita jangan terlalu highlight sangat kaum ke kaum mana-mana pun baik orang dalam konteks kita berbagai kaum di Malaysia tu, jangan ada mana-mana kaum merasa dirinya terancam hmm. dan kita juga kena uh, bertindak semua kaum kena berjaga yeah. perkataan, perbuatan, tindakan supaya jangan ada kata-kata kita membuatkan ada orang lain yang rasa terancam. Hmm. Jadi dia akan melibatkan reaksi yang agresif. Hmm. Ha, jadi itu boleh merosakkan satu masyarakat dan negara hmm. ya, dalam konteks itu. Kemudian sebahagiannya tu dia mudah menghukum. Okey. Ah ha, menghukum. Ayah senang. Saja. Kalau nampak berbeza saja pada tafsiran dia. Hmm. Oh orang ni oh bercanggah dengan apa yang dia faham terus hmm. ha, sesat kafir hmm. ya aa, dan sebagainya. Hmm. Keluar juga kadang-kadang dia mudah kalau orang perkataan-perkataan laknat. Ya. Yeah. Melaknat, aa, menghina, mengkeji. Hmm. Sedangkan Rasulullah SAW alaihi sebut Assalam. ya, jangan kamu melaknat orang. Yeah. Ya. Ah sebab aku diutus aku diutus bukan melanat untuk melanat orang. Aku hmm. untuk membawa rahmat kepada hmm. manusia. Ya, membawa kasih sayang pada manusia. Yeah. Ah ha, jadi kita setiap diri kita kena ber, uh, mewakili imej agama kita yang baik. Hmm. Setiap kita adalah duta termasuk saya. Ah yeah. ha, duta kepada agama kita. Hmm. Ya. Kalau kita orang Islam, saya percaya saya orang Islam, hmm. maka saya kena bertingkah laku sebagaimana uh, sebaik-baiknya sebab saya mewakili agama saya kan ah, al islamu ya'lu wala yu'la alayh uh -huh. islam itu agama yang tertinggi dan tidak ada agama yang lebih tinggi daripada islam uh -huh. itu keyakinan kita yeah. kalau begitulah mengapa kita, kita bercakap laku lebih rendah pada orang sepatutnya kita lebih baik pada orang lain uh -huh. kita paparkan kan? lebih ya, sepatutnya lebih karakter kita yeah. watak kita Ahlaknya. amanah kita jujur kita boleh yeah. bahasa kita perkataan-perkataan yang kita keluarkan uh -huh. biarlah cantik dan indah Nah dalam WhatsApp hari ini kita tengok ya dalam kumpulan WhatsApp tak kira lah mana mana senang sangat kan perkataan bodoh, hmm. perkataan uh, bang maaflah cakap saya ya, pun tak, ya. tak tergamak nak sebut lah. Iya, tapi ha. itu dah yang memang berlaku dalam Ajaya masyarakat kita ini. Uh -huh, budaya Jadi budaya yang saya pada saya sangat menakutkan ya. dan sangat uh, turun kita punya masyarakat dan diciru oleh anak generasi muda. Ya, jadi yang buat tu kadang-kadang orang yang betul-betul bukan muda lagi ya. orang, bukan budak-budak. Dah dewasa, umur dah 60 tahun, hmm. ada yang 50 tahun. Dengan bahasa-bahasa begitu saling membodohkan, menghina antara kelompok ni dan hmm. kelompok ni, berbeza-beza. Eh? jadi hmm. bukan sekadar berlaku antara berbeza kaum, kadang-kadang berbeza-beza ideologi politik. Hmm. Ya? itu yang kalau rata-rata aja kita tengok um, dengan ledakan teknologi maklumat, dengan ada kemajuan uh, gadget pintar dan sebagainya. Ia menjadikan satu sebagai kunci ataupun kunci emas untuk mereka uh, golongan ekstremis ni mungkinlah untuk uh, me menerobosi pemikiran umat itu sendiri kan dalam kepada fahaman-fahaman yang tidak benar yang tidak tepat ya. Jadi bagaimana? Mula? Teknologi ini alat. Hmm. Tool saja ya, tool. Macam pisau. Hmm. kita boleh guna pisau tu untuk buat benda yang halal. Hmm. Boleh guna pisau tu untuk menompak, menyamun Betul. dan dan sebagainya. Sama juga WhatsApp, hmm. sama juga Facebook. Hmm. Dia alat dan dia boleh guna untuk buat baik atau guna buat untuk merosakkan. Hmm. Sebagaimana perkara yang baik boleh tersebar dengan cepatnya dengan teknologi komunikasi itu, media sosial itu, hmm. begitu juga yang tak baik. Okay. sebagaimana banyaknya pahala kita da dalam masa sesaat, dua saat, tiga saat pahala kita tersebar dengan luas begitu jugalah dosa kita boleh tersebar luas dengan melalui teknologi media sosial Bismillah. tadi jadi hmm. sebab itu kita kena hati-hati setiap yeah. perkataan kita dalam itu hmm -mm. Allah akan rakam, Allah catat ya? hmm. kalau kita kata perkataan tak baik tersebar pada 10,000 orang hmm. 10,000 catatan dosa kita akan berlaku Kena takut pada Allah SWT lah. Jadi sebab itu, kita kena fikir banyak-banyak supaya sebab itu bersedah adalah. Hmm. Ya, jangan sampai berlebihan. Betul hmm, dia. Ha, jangan Satiah lebih... Satiah dalam segala apa pun ya. Maya. Hmm. Jangan sampai kita melampau hmm. perasaan kita, emosi kita. Kan? Hmm. Ha, jadi, antara yang lain, orang yang uh, berlebihan ni selalunya dia matlamat menghalalkan cara. Hmm. Itu sering ha, kali kita dengar juga. aku matlamat aku, aku nak, macam kata, nak capai matlamat kumpulan aku. Hmm. Atau matlamat agama aku, atau matlamat etnik aku, atau matlamat kelompok aku. Hmm. Apa cara hmm. berlaku itu tak penting. Tapi yang penting aku kena sampai matlamat. Okay. Ya, jadi dengan tipu helah, dengan kata mengata, dengan fitnah, ya, kita akan buat. Jadi kita sanggup buat fitnah. So, untuk memenangkan kumpulan kita, itu merupakan satu pelampau. Yeah. Wulu, tasuk, asabiah. Ya, itu satu pun kita sanggup demi pentingan kumpulan kita, kelompok kita ataupun ideologi kita. Kita sanggup tipu, sanggup fitnah, sanggup buat apa-apa. Ya. Ha, jadi ini satu yang uh, kita uh, kena bagi perhatian, ya, dan satu lagi orang macam ni dia selalu orang yang hulu ni, ada sebahagian tu mahu seolah-olah dia tu mewakili Tuhan. Okey. Ha, dia boleh buat hukuman apa saja. Wah dia kata Tuhan kata begini saya kena aku buat begini. begini. Ha, seolah-olah dia mewakili mm. ya. Ha, mm. Jadi Ha, jadi, itu antara antara tanda-tanda. Hmm. Sebenarnya, beberapa tanda lagi. Tanda yang signifikan atau yang penting, begitulah. Tapi, dari segi faktor-faktor kepada terjebaknya mereka uh, hulu ini, bagaimana uh, Tuan Haji? Mesti ada dia punya uh, starting point ataupun yang membuka ruang kepada uh, golongan ini? Uh. Okey. Uh, banyak faktor. Satu, faktor diri itu sendiri. Okay. Faktor keluarga juga okey faktor komuniti uh, mm -hmm. masyarakat sekitarnya mm hmm faktor sistem pengurusan negara mm hmm faktor uh, sejarah okey uh, kemudian uh, itu itu uh, tradisi satu-satu uh, kumpulan itu ataupun atau itu etnik itu okay. uh, dia, dia dia jadi budaya mm -hmm. yang dijadi ikutan kalau baik budaya kumpulan itu mm -hmm. ya maka akan terikut ikutlah generasi yang kemudiannya. Mm -hmm. Ha jadi kalau ikut kalau ikut saya ini, ini psychological ya mm -hmm. diri sendiri. Ya. Yeah. Ha, Kajian-kajian menunjukkan saya sebut tadi orang yang yang ni dia terasa dia, dia rasa terlalu lemah mm -hmm. ya rendah diri maka dia perlukan sokongan supaya self esteem dia naik. Mm -hmm. Dia terasa, wah aku ni hina sangat rendah sangat mm -hmm. ya. Aku perlukan sokongan maka aku perlu buat sesuatu yang agresif. Okay. Ya. Saya kemuka sebut agama saja. Contoh ya, contoh. Uh, kenapa sebahagian anak-anak muda kita merempit? Hmm. Ya. Dia terasa rendah diri. Dia terasa tidak dihargai. Okey. Ya. Maka itu dia akan cari jalan satu kaedah supaya dia buat sesuatu yang luar biasa mm -hmm. supaya orang pandang dia. Eh, itulah kiranya nak dapat perhatian. Ah, nak dapat oh. perhatian. Aku mm -mm. ni hebat. Mm -mm. Ya. Sama juga dalam agama. Dia pun benda yang sama okay. juga. Dia tu maknanya Maksud satu eskapism untuk uh, dengan melalui sukan. Mm -hmm. Tapi dia eskapism melalui agama. Dia kena buat sesuatu yang agresif mm -hmm. supaya menambahkan bahawa dia lebih hebat daripada orang lain. Orang lain. Dan dengan cara yang mudah. Yeah. Dia ilmu agamanya lazimnya tak berapa contoh okay. ya. Agama moyah ilmu, ya? mm -mm. ilmu agama ni tak seberapa. Mm -mm. Kerana ada juga faktor macam kata faktor dia ada pernah dulu buat dosa yang besar. Yeah. Atau maaflah cakap ya yang mm. yang, yang, yang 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 dia stress sangat masa dia masa dia jahil dia ya? dulu katanya dia buat dosa banyak macam nilah begini-begini. ya. Mm. Sekarang inilah masa aku untuk menebus. Mm -mm. Aku punya dosa Maka aku buatlah sesuatu yang luar biasa supaya dapat cover aku punya dosa yang dahulu. Hmm. Ini salah persepsi. Padahal dalam Islam, kalau kita bertobat kepada Allah, siang malam Allah akan terima. Yeah. Allah itu bersifat maha pengampun, maha pengasih, maha penyayang. Kita patutnya buat begitu kan? Hmm -hmm. Ha, tapi kenapa perlu kita buat sesuatu yang nampak agresif dan hmm -hmm. kita tak terus kepada Allah, tetapi kita merosakkan alam lain, merosakkan uh -huh. manusia lain. Jadi, uh -huh. kita dah lalu dulu berdosa, penambah dosa lagi. Ya, seperti itu. okay. Okey. Yang ketiga ialah, orang kata, dari segi, uh, apa nama, Um, yeah. Kalau kalau kita tengok Tuan Haji, kalau uh, Implikasi kepada mereka lagu-lagu ini Pasti dia akan memberi satu kesan juga kepada um, Keamanan, keharmonian juga uh, Dan bagaimana uh, Tuan Haji lihat ia perlu di, dikawal atau boleh dia, dia bukan dia satu penyakit atau boleh dirawat sebenarnya tuan haji bagaimana oh kalau kalau dalam konteks ini apa akibat ya mm hmm ha, okey saya sebut satu hadis nabi lah ini hadis nabi ni menarik mm -hmm. ya okay, saya terjemahkan Yang hadis ni riwayat Ahmad An-Nasa'i Ibnu Majah mm -hmm. ya wahai manusia awas daripada melampau mm -hmm. dalam agama telah binasa umat sebelum kamu kerana melampau dalam agama mm -hmm. Rasulullah sebut tu binasa. Maksudnya orang yang berlebihan ni, dia boleh rosak. Bila sebut rosak bukan masyarakat saya rosak, pertama ya. rosak diri dia sendiri. Mm -hmm. Orang yang melampau ni sebenarnya dia berada dalam satu penderitaan. Dia cerita sebenarnya stres, mm -hmm. tertekan, ya, dia stres sebab itu melanggar fitrah dia. Betul. Ya, bila kita berlebihan, kita melanggar fitrah kejadian yang Allah kita cerita. sebab Allah memang cipta agama ni mudah. Ya. Bukan dia Dan bila melanggar fitrah, akhirnya besok kita tersesat. Uh -huh. Saya nak sebut satu pengalaman saya sebagai kaunselor. Saya jumpa seorang satu kes ya, ya satu ya. kes Jadi ya, satu kes. Ini pengalaman saya sebenarnya. Uh -huh. mengenalikan. Seorang anak, anak muda yang terlalu obses. Uh -huh. Ya, ataupun dia terlalu was-was. Ya. -was uh -huh. Sebab dia nak terlalu berhati-hati dengan solat dia uh -huh. supaya solat tu betul-betul khusyuk. Hmm. Uh -huh. Ya. Yeah. Puncanya ialah kefahaman dia niat itu mesti masuk dari di antara uh, uh, perkata uh, huruf alif dengan ra okay. dia nak masukkan niat itu ya dia terpaksa pastikan niat itu masuk akhirnya dia berulang-ulang berulang-ulang menjadi hmm. habit dan dia was-was -was itu berlaku dalam semua ayat yang lain dan perbuatan hmm. lain dalam semua. akhirnya dia letih dia tinggalkan semayang hmm dan dia jadi depression hmm orang yang sering depression ini diri sendiri yeah. ini. depression dan dia rasa murung dia hampir nak bercerai pada isteri dia. Mm. Isteri dia dah tak tahan dah. Yeah. Kemudian dia tak peduli mak ayah dia dah. Mm. Dia marah, kemudian dia tempat kerja dia tak beri kerja, hampir dia buang kerja. Mm. Itu kesan peribadi. Ya. Yeah. Yeah. Itu bayangkan kalau itu berterusan. Ya. Yeah. Itu yeah. peribadi tu. Kemudian apa berlaku? Orang ini daripada sebaik baik orang mm. akhirnya menjadi terbalik. Yeah. Dia boleh menjadi orang yang paling taat, eh dia boleh jadi orang oh, yang, yang paling. Paling taat. Kan? Itu Anti yang key pada agama yeah. balik. Dia I boleh. Itu yang perlu yang perlu di di tegah sebenarnya ya. dari awal sebenarnya dari kerana awal. ia akan beri satu implikasi pada diri sendiri ya. dan akan menyusahkan juga kepada yang sekali ada ya. juga masyarakat itu ya. belum cerita lagi Betul. pasal keluarga ya. belum cerita pada masyarakat ya. belum cerita kepada banyak negara lagi. Pada, pada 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 hubungan antara Betul. dan sebagainya tuan, tuan haji nak cerita banyak ni memang kita kena kena ada siri kedua selepas ini kalau boleh sebab kita kesentukan masa ketika ini apapun saya rasa ini satu perkongsian yang baik juga kita dapat penjaraan tentang ulu ini sendiri insya Allah kita akan bawakan lagi pembicaraan dengan tuan haji untuk ya. untuk minggu-minggu akan datang ya siapa ya, sebenarnya sebab kita masa juga singkat apapun apa pun terima kasih kita cakap kepada tuan Haji ya sedikit yeah. Uh, pencerahan mengenai pelampau dalam amalan agama ini sikit sebanyak apa pun kita mentadaburilah uh, kepada al-Quran pula kepada uh, lihat kepada hadis untuk kita sama-sama uh, diri kita dengan sikap kesedaran wasatiyah itu sendiri terima kasih tuan Haji ya yeah? okey ya.